Berkadosa hikmat. Muni yang karindirihan. Ubuad. Muni buad. Balik yan agbuad. Kali cetak buat mga idol. Kali cetak pila yang buat. Teh. Nanti dia. One port dari na. Saya cinta one port. Kali tu buat. Lami kayu buat. Tak pila yang one port eh. Saya cinta. Kanara saya cinta lah. Oke. Okay. 1 2 3 4 5. Majin na raman eh, isagol sa nilaw oi ba. Na. 30 40 50 60. Ani mga nindot nga buwan, lami kayo. Oh. Bosing.